Kalau semua dah dekat menu ke? Dah ready ke? Ah, kat menu ah. Set. Kat menu. Maybe. Kulus. Tapi aku dah main depan yang tiga tu kan. Besar lah. Susah masuk tu punya kawasan kota tu susah. Tung lasu. Tak ada. Ya. Cepat invite eh. Sebelum Pak An invite, mampus aku. Ada siapa dah wish. Kenapa aku tak nak main dengan Pak An? Kau tanya Dobby lah. Kenapa bang? Serius lah. Kan, bukan serius. Dia suka mengalah orang. Pendek kata serius tu. Oh, dia dah mati. Dia dah tengok orang kan, dia macam aku boleh, kau boleh, kau betul, kau betul. Oh, ha, yes, yes, betul lah. Macam orang tak pandai main tau. Haa, tu lah. Kau dah mati, kau diam lah kan. Aku terkira opponent dia. Kau itu air kan? Kena tegur. Haa, kau yang mati awal. Kau tak tiba ni banyak bunyi pula. Macam oh, banyak lah. 200 ke 29,000? Ingat 269,000. Eh, tu bandar tengah je. Aduh, dah macam tu lah buat dah. Butuh lagi-lagi dah start ni. Cilaka. YouTuber asal ya. Bukan, dia seorang je yang duit selalu invite. Dia kena dia invite dia lah, kejap dia apa-apa masuk, dia suka invite. Dia suka tak masuk. Eh, tak invite ke? Tak invite. Gila pun minta invite. Tak. Alah, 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 dah hari tu ni. Kau nak beli tu, beli je lah. Haa, jalan, jalan. Haa, aku eh? Haa. Okey, dah usah, dah ujian laju. Certain barang ada? Ah, certain barang lah, certain barang. Tengok barang apa yang ada. Kena check dulu lah. Dia boleh check dulu. Nine,
pagi. Jap. Ha. Malam ni siapa naik dulu? Malam ni Muazzam tak ada kan? Ada. Muazzam siapa eh? Tak pernah main dengan dia. Ada. Kau kena main dengan dia. Aku kalau main dengan dia memang gelak. Yulu lah, lari. Lari-lari kena trap. Lemau. Dia punya kelakar tu, dia punya kelakar tu kelakar-kelakar macam lurus. Macam apa? Macam lurus lah dia kelakar. Lurus. Macam kan? Kelakar jujur lah. Oh, bodoh lah. Tapi yang best next round, aku suruh YOLO. Dia pun YOLO juga. Lala kena tembak. Lala kena tembak, ada dua orang lah depan ni. You need to protect the hostage, secure the room. Hello, what's the mission? Dah berat, pada dulu dah berat. Memang, memang nak buat lah. Hati tak apa. Tak apa tutup pun benda tu. Op 4 drone has located hostage. Prepare for assault. Door barricaded. Oi. 10 seconds left. Hai, 2 hari cuti man. Asyik tak boleh main. Down to 5 seconds. Come on. Dia mana aku tak repost. Tengah-tengah dia kena repost ni. Aku ada 20 on the hostage. Kamera. Aku dengar drone kat sini. Haa ni. Reload. No, tak ada lagi. Dekat bar. Dekat bar. Tak, aku... Dah habis. Okay. Siapa lagi? Dua, tinggal sini. Satu lagi mana? Habis. Satu lagi kat dalam. Sini. Eh, jap. Mark. Dah tembak ah, okay. Oh, silap ah. Deploying welcome mat. Doorway barricaded. Dah start kan? Dah. Dia dah start tu. Dia dah masuk dah. Belakang. Dekat mana eh? Datang dari mana eh? Belakang. Itu kecil kot. Belakang. Itulah ke belakang. Dari belakang. Ada bawah. Oh dah bit lah, hantik tu ni. Power tu ni. Aduh. Sorry lah. Swapping mags. Ada seorang lagi situ. Bebek keluar. Lari dah.
Ya, dia masuk, dia masuk, dia masuk. Baiklah, Dos. Come on, Pat. Jangan invite aku. Tanya apa invite aku. Kurka, Windows. Ah, depan kau, depan kau. Tiap. Kiri. Eh, dua orang je ke? Ah. Okay. Apa tunggu lah. Second. Asyik baik. Oh, Atin pakai shotgun eh? Ya, orang panggil Atin shotgun. Tang tu jangan duduk luar. Dah oh just set lah. Need to recover the hostage. Eh? Oh dia. Buat lah. Ah, aku datang, aku datang. Alamak, apa yang kena? Step back tu. Aduh. Kena juga sangat. Dia tak jumpa lagi ke? Woi. Hostage in sight. Kau mana ni? Nyari bilik air. Loading mag. Amboi, bukan main ramai dalam ni. Belak ni. Dua orang duk, duk mandi dalam bathtub ke apa? Okay, Fumi aku jaga bawah. Jaga bawah kau apa tu. Lepas bawah ni. Wah, tak keluar ke apa? Tu main keluar. Hah? Ini kosong. Alamak, lubang. Pergi pergi pergi. Aduh, baik orang ada orang. Oi, dah plan tu. Jatuh lagi. Toilet eh. Kau gayut eh tu. Belah kiri ni ada tak? Tahu. Kiri macam tak ada. Tadi ada tak aku nampak? Tak ada lagi. Oh. Bawah. Four eliminated. Bawah. Friendly mission success. Oh, dia turun bawah patut ah.
Aku pun ada dapat atas. Tiba-tiba dia lompat. Wah, oh, Hasan tu. Jangan nanti di sini dulu. Pakai apa ya? Nanti bawa masa. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Hai, jumpa. Wah, oh, hajo. Activate jammer. Oh, fuck. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Dah habis, ya, Tim. Op 4 has a 20 on the hostage. Eh, tanda, aku nak report. Ano? Okay, okay, kaya. Satu, lagi tu. Okay, sekejap, sekejap. Thank you. Mana lagi? Garage eh. Ada dia dekat bar, dia dekat bar, dia dekat bar. Setting up. Dia dekat bar. Weh, depan. Depan dia dah buka dah. Dia buka luar dah. Lari, lari dah. Lekat aku. Gila. Weh, oh ilah, ilah kat. Weh, mana ni? Atas, atas, atas. Dekat asap tu, lubang atas. Eh, lubang sekejap. Oh, no. Semua dekat luar garah ni. Kena juga. Jangan tengok, jangan tengok, jangan tengok. Lagi yo. Bang, bang, bang. Pecah lubang. Oh. Ayo hari. Apa dia lagi? Ada lagi ni. Ada lagi, ada lagi. Okey, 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 cuba. Dekat tangga, dekat tangga. Kena balik. Dia datang balik kat belakang lah, Umi. Tangga eh, tangga eh. Okay, bug lah, bug, bug. Dia tinjau kat tinggal pintu. Alright. Nice. Mission successful. Lolos lah. Ya, aku pergi join Zik lah. Zik ada yang laku.
tadilah. Good game. Ya, aku masuk party sana jap. Sarung running, carrying stuff. I was having. Siapa keluar? Ashraf. Balik kampung Fahmi. Mana? Malu. Aku tangkap. Temelu tu kedai, kedai mana yang sedap makan kapatin? Aku tak ingat. Di kapatin dekat, dekat bawah, sebelah bawah jabatan tengah tu, tengah Pahang lah. Sekejap. Tak, yang dekat flyover. Flyover bawah tu kan, apa nama kedai tu lah? Gadung. Ada ke kan? Tak ada. Din. Aku tak pernah makan ikan batin. Sekali beli dapat RM30. 30. Ikan batin tu boyak bakar. Oh, tepik bakar. Pusat tu. Potong 30. Ketul? Sekor. Betul. Sekor? Haa. Sekor 30. Okey lah, murah tu. Okey kan. Sebab dia kalau ikut kan sekor. Aku ingatkan. Ikan sekor je dekat RM20 lah. Kalau sekilo RM15. Kawan aku pilih gulai tempoyak seketul RM12. RM12 sekejap. Haa, ya tu selek tu. Dia jangan kau ambil pantai muncung lah. Pantai muncung lah, tenggelam kau. Sekilo RM70. Wahai. Haa, pantai muncung. Halo. Ya, kalau pantai buah, okey. Buah lagi lah. Eh, ayam mesti murah. Ayam atau hari paling murah makanan. So, bila dia naik tu orang mengamuk lah. Kal, kal, kal. Mana ada online? Ah, member... Member tanya. Member tanya. Macam nak tahu di lokal. Pergi gambar tau. Lepas tu tanya pula. Habis kalau nak kedai macam mana? Nak tahu. Suruh buka ke? Kalau hotna lah. Berbulu. Menyesal tu jawab. Tak kedai macam mana tahu. Orang tak worry. Orang mana lah. Oh. Ya, ini sedikit satu bawang bapa je. 8, 9. Berapa harga kalau yang yang buat macam recon ni? 5 lah. Bank ni squat sekali ke main kat sana? Topian lagi tu? Tu dia besar.
jadi parti je kot. Jangan dulu. Kalau tinggi kita pergi sekali ya, dorang. Dia orang penuh kan ni, guys. Kau. Dia sebab apa kau? Parti owner tak boleh keluar. Tak boleh keluar. Siapa yang create parti tu tak boleh keluar. Korang, korang kat menu ke apa? Haa, ah, kat menu. Tunggu acap. Ke acap dengan dia orang? Asrap, biar dia jangan boleh. Menu. Dengan kau lah satu squad ni. Tua cak masuk. Ah, invite, invite. Hello, okay, invite balik. Eh, aku dah invite dah. Eh, aku dah invite, aku dah masuk. Oh, aku tak keluar lagi, lol. Tak keluar. Lepas tu kau tanya kan, kau dalam menu kau tak keluar lagi. Aduh, aku tak keluar. Okay, sorry lah, sorry lah. Ya, invite aku up. Tanya-tanya Muazzam. Aku dekat PS4 menu tadi, tak nampak. Tak nampak. Tobin, cuba-cuba tak. Buat macam Muazzam pun, Muazzam lah. Cepat dah, sudah. Lambat tinggal. Dah masuk dah, dah masuk dah. Masuk, dah. Kita dah kena tinggal lah, next lah. Aduh. Itu lah. Lemau lah dia orang. Okay, start. Dah jom. Dah, start. Dah, memang dah elok dah. Kalau pakai suara tak ada malam. Kalau pakai party boleh ni ke? Boleh rakam juga suara. Boleh kalau broadcast. Boleh kan? Ah, kena broadcast. Sekarang tak payah broadcast. Oh, tak payah broadcast, okey dah. Sekarang tak payah broadcast. Oh, ya ke? Aku kira... yang download, yang aku download mana dia? Dah 2-3 video dah aku download mana aku boleh. Oh, okey. Arti asal ke dalam party je. Kena allow kau ada voice capture ha? Device ke? Tak, tak, tak. Ini FPS for share terus. Oh, serius? Sekarang dah boleh dah? Kan dulu suara kau seorang ni macam awkward gila. Haa, sekarang boleh lah. Tak tahulah kalau... kalau... di member kena allow lah. Tak, tak sengaja jadi ke apa ke. Tapi memang aku tak ada broadcast. Dan 2-3 video aku upload sebelum ni memang... memang ada suara korang. Oh. Kalau memang dah macam tu ke atau bug ke tak tahu. Bug. Nah, bug dia tu bagi pula kan. Tak tahu lah. Okay, macam tu lah aku dah. Macam nak low voice kat recording aku lupa. Aku dah off dah nanti. Tekan share button. Aku setting. Oh, setting. Yes. Yang kau ajak aku dosen dulu eh. Apa dia? Yang kau ajar aku itu kan, Daus? Haa, ya. Yang aku ajar kau itu. Alright. Bomblah. Dah buat lah tu. Alamak. Tak tahu mana nak buat. Be advised, Op 4 has found a bomb. Allah, tak kena. Mana nak reinforce ni? Aku tak tahu mana nak baling ni. Kamera ni.
Ni aku keluar daripada mana tu lah. 10 seconds remaining. Wih, alamak. Drone dia boleh hilang. New camera deep. Op 4 has located a bomb. Tiba-tiba dia ada pillar. Oh, sini. Atas. Atas dari apa tak? Pak tak. Eh, dia orang masuk, dah masuk. Second floor, second floor. Aku floor kita kat mana pun tak? Entah. Kat bawah apa ni? Floor-floor sama dengan dia tiga. Floor sama dengan dia tiga masuk. Alright. Tahu. Eh, atas ni ada. Sebelah belakang ke? Atas ni ada. Oh, kat sini, kat sini. Kau kat mana ni? Balik aku. Sini pun, sini pun. Dekat is. Is. Eh, ada black bait belakang ni Fumi. Dekat is. Ah, dekat mana? Alah, sama-sama. Aduh, aku injek. Dia mati dia. Aku injek. Tolong siapa boleh. Hallway tu. Kanan. Eh, ada orang kat tau tu. Aku injek. Oh lemak, dia masuk dalam ke? Oh, baby dia masuk dalam ke? Dah dia masuk dah. Aduh, tak perasan lah. Tak. Both the sound. Tapi kenapa tak seorang? Kesorang. Aku je lah. Tunggu aku ni. Kalau kau boleh revive, kau revive lah. Aduh, sorry. Lantik lah. Ya, YOLO. Come on. Keluarkan spawn lah. Tak ada. Tak ada. Down semua. Dah habis. Ada lubang tu. Sebelah sana. B tak sebelah ni. One friendly remaining. Located a diffuser, destroy it. Kanan. Aduh. Mana? Oh tu lah, monster semua. Mata pun duduk. Sial. Montan dulu. Montan. Macam make lorok-lorok pula. Jadi you can't aku see me. Aku ingatkan dia dinding tu. Aku ingat dia baca. Macam budak-budak main lorok-lorok. Sorok belakang langsir kan. Macam tu lah. Haa, tu lah. Need to use
locate a bomb. Geng, ke bawah, geng. Ke bawah, ini room yang di kiri kanan. Ini room. Oh, ini room. Be advised, your drone has located a bomb. Oh my god, oh my god. 10 seconds to insertion. Insertion in 5 seconds. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Eh, aku gimana ni? Aku kesopek. Ikut aku tu. Salah jalan eh. Aduh. Dah jadi macam kan. Apa-apa pusat air cube? Weh, pecah dia, pecah. Pecah pintu ni. Pecah, bukan tak ada orang. Dia macam dia. Eh, apa dia lah. Pecah. Kamera tak tembak ke? Apa itu kamera? Kita biar je tengok. Ya, dia tengok kan. Dia dah belajar sikit. Learn from the best kan. Wey! Oi! Tak ada orang, tak ada orang. Kau kena cash or cash. Balas game. Kanan ke kiri? Tak ada awal. Pecah lah. Loading mag! Nampak dah, tak tembak pula. Kanan ke kiri. Aduh, spotted. Shit. Oh, situ. Alright. Oh, Allah, injet pula. Aduh. Bandit ada shotgun. Aduh, dah nampak ah. Mana? Atas lah. Changing mags! Tak dekat ni, bukan tak dekat. Dekat B. Kat B. B kat A? Haa, kat B. Nampak tadi. So, lagi kat B. Dah keluar. Kena mati lah. Tak pernah tembak ni. Eh, pasal sekarang. Oh, baik. Friendly mission successful. Oh, yang tadi yang dekat ni dah kena tembak lah dekat D3. Dah. Okay, nice.
baru aku tahu. Baik dia ada shotgun. Lebih semua ada shotgun, man. Shotgun. Semua bandit punya shotgun dia pump action lah, lambat sikit. Oh, pump action lah. Alah, tak sempat tukar. Lemau. Kena betul-betul dekat sedap. Secure the bombs. Ah, ni kalau dekat sedap lah. Oh, one shot. Alah, tempat menyorok lagi je. Nyorok lah. Ah, tentu memang tak sabar kan? Haa, tu lah. Tu lah, ada orang tujuh lagi malam ni. Yang best. Haa, pecah ni, si pecah. Tak pecah. Bang, tak payah reinforce dulu sini. Wow, tak kena. Camera in position. Op 4 has located a bomb. EDD prime. Stand clear. New feed. Swapping mats. Ambush net. Stay clear. Camera feed. Oi! Laju ada. Dimana tadi? Dimana tadi? Makan. Apa dengan tutup pintu? Tak A eh. Tempat dia tembak sio tu. Dia pakai yang Montana juga. Ah, belakang ada tim. Sebelah sampai luar, tak ada masuk dalam. Located above. Ah. Tak, tak, tak. Dia dapat dulu. Ah, getret. Bola getret. Ah, berdamak oh, berdamak ah. Berdamak aku kena trap. Kena trap. Ah. Berdamak ah. Ada dia sama kena, dia sama kena, sama kena, sama kena, sama kena. Oh, apa pergi. Alamak. Wey. Come on lah. Tahu saya arah bagi kita sekarang. Montar datang arah kau dah. Pintu dulu, pintu dulu. Alamak. Pintu kanan, pintu kanan. Pesan, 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 pesan. Alah, masuk balik. Kenapa kau rush? Reload dulu, jangan berlucu. Alah, kan dah kena. Sebabnya tendang sekali tidak. Tak ada function nombor 2. Ada tu function. Adalah something. Macam mana boleh dapat nombor 2? Main drone banyak ni. Point tu je. Banyak point drone ni. Banyak main drone, banyak main drone ni. Banyak main drone ni. Ni kaki stok. Use your drone to locate a bomb. Dia support orang 60 kali kan, dapat nak 1 point. 1 kali 10 point. 1 kali ke 5? 5? Aku tak ingat. Mereka redah. Rasa tempat kita je. Tempat kita. Okay. Aduh. Drone has located a bomb. Aku tak mau main plan lah, macam lemah mau main plan. 10 seconds. Sebab kata Acheng tak function. 5 seconds. Boleh bang, boleh. Ini bersatu lah. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Pergi Alpha eh? Alpha.
Lagi spot. Eh, dia bawah kan? Bawah kat tu. Bawah kan? Bawah ke? Bawah, bawah, bawah. Jaga bank, jaga bank. Sini, takut dia tinjau, dia tinjau lah. Ada lubang lah. Alah, injet pula! Aduh! Ya, tak ada pula injet! Okay, okay, coming, coming. Bagi juga aku fuse lah. Eh, cuma ada dalam tu kan? Oh. Belakang, belakang. Yep. Lakam, lakam, lakam. Dia mati dulu. Eh, Ben! Alamak, Ben! Eh, mana ni? Lari, lari, Ben, lari. Kat jalan tu. Aku yang tembak kau, Ben. Nyawa kau macam rendah gila, aku tengok. Okey, ah, boleh pasang kot. Terima kasih. Padahal salah tembak kan. Dekat aku ni clear, dekat aku ni clear. Tak kau clear. Oh, mana tu? Ni, ni, ni. Belakangan ni. Ada belakangan tu lubang. Alright, alright, tak apa. Tak nampak aku. Eh, tak nampak kau. Dia ada buat hole. Tak ada orang. Okay, pasang Jin. Belah, Tim. Bibi, yolo, yolo. Eh, alamak! Tak ada lepas dulu! Apa nak lepas dulu? Tak apa, tak apa, tak apa. Sini, sini, sini. Tak apa, tak apa, tak apa, aku datang, aku datang. Tak. Eh, ini dia tak atas. Atas. Oh, atas. Nice. Lemau. Sorry, stop. Sorry, stop. Apa tembak dia, stop. Kalau lupa aku. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Memang salah aku. Aduh, tak ada tembak ni. GIGN squad mana? Montanya. Eh, GIGN Montanya. Rook, Rook. Rook eh? Tak ada, GIGN Rook. Dengan dog. Itu GIGN French dia. Yang kuning, German. GSD. Ah, GSD. Baju lah, baju. Maju lagi. Secure the bomb. Mana oh, gua keempat. Ramon lah tempat ni. Oh, sini kaya tu. Apa ni kena info ni? Kena info ni lah. Info habis, info habis. Reinforced wall! Ya. Lagi mana? Sini tak ada yang semua tak? Atas, atas. Down to 10 seconds. Atas, atas. Abi atas, abi atas. Abi lah. 5 seconds to insertion. Salah, repo dah habis. Takkan dia nak flag kat tu. Ready for assault. Op 4 has located a bomb. Eh, sama ada shotgun pecah kan? Mana? Eh, aku tak ada shotgun. Salah. Salah berita. Payah tak? Drone. Oh, kita kena main luar tu kan? Atas ni tak ada reinforce kan? Oh, termite kat aku! Termite kat aku! Belah. Termite? Termite ke ni? Kan? Tak apa yang mati. Shit.
Ada ada penting ah. Temai temai sini temai. Temai dah mati. Woi, dia cakap dia confirm banyak lagi eh. Ha. Aku tengok kau balik. Ah, mana jaga, jaga pintu je lah. Jaga pintu je lah. Ah. Makan dia. Alright. Okay, okay. Sini, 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 sini. Ada, ada, ada. Kena tembak tadi. Duh, kakak studio tu eh. Duh, kakak studio tu eh. Dari East. Aku cubalah. Oh, dari sana, dari sana, dari sana. Dekat engine room. Yup, memang dari. Ada dah tu dia bawa, dia bawa bawah. Aduh, no? Lari lah bengong tu. Dia belah kanan eh. Tak boleh buat apa ni. Dia kena masuk tu pintu lah. Haa, tempat dah mati. Oh, oh laju lagi je. Laju dia lari. Lebih lah. Apa dia betulkan eh? Dia nak pecahkan dinding ni lah. Atas, atas. Sledge. Eh, haa lah. Eh, dia masuk, dia masuk, dia masuk, dia masuk. Oh, nice, nice. Dia nak sledge aku. Daus, daus. Kat belakang, daus. Daus, belakang ni. Kat mana? Kat sini, sini, sini. Okay. Oh, kat atas, kat atas, kat atas. Eh, Atin, Atin. Sledge ni dia tu. Atas dia orang, atas dia orang. Atin. Atas dia orang. Atin, belakang ni, Atin. Atas ada lubang, atas lubang. Atin. Ya, jangan bunuh slash, jangan bunuh slash, jangan bunuh slash. Hai, tangki ni kacau lah. Jangan bunuh slash, jangan bunuh slash. Sini, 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 sini. Mana, mana? Ganjit apa dia? Dah, dah, dah mati lah. Seorang lagi Black Bear tak tahu kat mana. Mana tu? Oh, okay, okay. Coming, coming. Mana mana? Atas bawah. The bomb diffuser has been successfully deployed. Hey, mana tu? Located. Allah. That pillar. Mana Atin? Atin. Tiba-tiba ni. Hati bagi information salah. Haa, dengan banyak di situ memang terbayar. Tua lah. Ya, lepas tu. Bodoh. Kak Hati, Kak Hati lah lah tak dia lah. Apa dah selapan Jerry ambil lah. Itu lah. Mati sebab YOLO. Mati sebab gelojoh. Tak ada jaga punya plan dia ni. Jumpa lagi. Lupa sama. Tak sering. Mau dia ni. Boleh makan, boleh makan. Sama balik. Mood sama balik tu. Eh, insaf apa? Cepat sikit kita habis. Thank you.
masuk ganti baru. Jadi kalau broadcast YouTube aku sampai sekarang tengok trailer macam film 1 tu kan, gila. Aku sebab lagi sial, aku macam damn. Kan terbaik dah dia buat. Dia pandai buat. Dua semalam kan aku tengok Usbam lagi. Dah 38 juta kan orang tengok. Tu lah, dislike pun tak, macam tak banyak lah. 1000 je. 1000 2000 je. Dah dah kau pergi. Tu lah. Lemak jadi lawa. Bawa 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 ini room. Drone has located a bomb. Goodbye, your drone has located a bomb. Why so lemah? Tembak tak kena. 10 seconds to go. Target detected. Pigeon room. Tak boleh lah. Macam gerak sekali lebih bersatu lepas dua. The diffuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse. Waku. Ini kan? Mana ni? Kat mana? Ni. Jauh tu respawn ni. Ni kalau jantan ni jatuh tak? Tak. Aku dah pernah try lah. Wah, dia block. Dia halang. Boleh tak? Dekat B tu tak silap aku, dia tak reinforce tau. Oh, dia buat lawak pula. Dia buat lubang situ. Tak ada kan cemas. Kat mana weh, jauh. Depan ni sikit. Oh, tak ada yang di kanan tu weh. Tak, kiri kanan dah. Ah, B dia tak tu tau. B tak ada. Belakang ada, belakang ada. Sorry, kiri. Dia nampak laser dia. B dia tak cangkar. Laser dia tiga. Siapa nak kecil ke? Oh, ada dua orang lah dekat engine room. Belah kanan. Oh, kiri ada belah kiri lah. Belah kiri seorang. Oh, belah kiri dua orang. Ah, kena juga. Demon tu, gang. Eh, korang, apa? Korang ada ready untuk lain ke? Belum. Memang memperkecil. Aduh, dia nampak aku tu. Nau dia dah tengah dah. Ikuti eh, tetap turun jauh. Sebelah kiri tu, sebelah kiri. Eh! Terus belakang dah. Bawa belakang tu. Eh, korang ada trap? Dia naik tangga tu. Eh, apa aku tembak ni? Oh ya, teruk je aku. Madu. Aduh, sorry ya. Aku sama-sama injek dengan mama ni. Oi! Alah, mati. Oi! Ya ampun. Wah, sumbing je. Aku pun je lah. Datang kau seorang tu je dah. Oh, dah. Confirm kill. Bila masa kill? Oh, okay. Oh, apa
Ya, tunggu-tunggu hati teman lo. Dah, tunggu hati teman. Jangan kau orang. Di kiri. Alamak, dah. Dah, sekarang MLG Pro saya. Ish, macam empat ya. Tak perlu pull auto. Semi ya. Dia nampak dia kena apa. Dia kompos. Aduh. Dia kalau sempat reload pun kan mana ni dah usah. Hai bang. Tak ada cangkang eh. Cangkang buat gempak dulu. Jangan nak dengar dia. Tak ada dulu. Tak cangkang ah. Oh, meh lah. Protect the bombs. Yeah. Wah, cepat. Lah, aku pakai ni. Elok berita. Apakan daya? Okay, tadi. Apur has located a bomb. Eh, Remani. Itu sama. Okay. What the heck? Ini report ini. Atas. Ini dah dia. Ini report ini. Ini. Mana. Ini. Atas. Ah, shit, aku tengah tengok kamera. Tu. Lakiros. Oh, mountain. Mana ni? Bye dos. Step back lagi. Mampus. Ui, dah habis semua kena pecah ni. Panik jaga lah. Alamak tu. Mana dos? Depan kat depan. Dia tunggu. Dia tu bawah, bengong tu. Aku tembak dia tu bawah. Sorry. Oh, tak kena. Oh, shit. Memor lah. Radar tercangkar. Sopan nampak. Habis semua tempat dia pecah tau.
siapa? Ya, aku tak pandai pakai slash ni. Bodoh lah. Ketuk ke macam Triple H. We need to locate a bomb. Eh, siap pakai teacher ke? Teacher dah pakai. Nanti dah awal lah. Aku pakai teacher. Orang. Kau mengawal esok, Daud? Esok kerja lah. Kau apa? Oh, kau kerja kat anu lah. Tepang lah. Tepat engine room, engine room. Allah. Engine room, engine room. Tepat sama lah. Tepat. Kiri kanan dah? Yes. Alright, right. Engine room dah. 5 seconds. Oh, tepat tadi dia juga. Ah, tepat awal-awal dia. The diffuser is now secured. You found a bomb. Siapa nak back? Your way to its location and defuse it. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Dia buat kelakar juga. Dia dah buat kelakar juga. Tadi buat kelakar. Kau flash. Aduh, silap silap lah benda lagi. Chilling. Ada bom tak? Okay. Hello. At. Ben, nampak betul tak? Eh, tak pecah. Bom, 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 bom. Besi tu tak boleh. Tu, tu, tu. Pintu tu, pintu tu, pintu. Balim bom. Okay. 16 tembak kaki mati ya, baik. 16, tak sure, tak cuba tak? Haa, lain. Lagi. Atta, okay. Oh, nice. Aku rasa bawah 10 tu ya, nanti. Haa. Dia kasi kacau ruang ni. Bawah ada ruang. Drone deployed. Ada tu bang. Dekat celah ha. Ah, tembak aku eh. Dah risau, ini aku terbaik. Kat mana dia orang? Belakang kanan, belakang kanan. Alamak, tak boleh ada kat sini Tin. Dah semua dah 3 kali kan? Eh bang, ada apa tu? Ada orang. Kapkan, kapkan. Tau. Ya, aku balik, aku balik. Dah. Tak apa, tu lampu sikit. Gelap. Terang sangat. Serang. Kau serang jaga tangga. Aku jaga tangga. Nah, aku jaga tangga. Siapa tembak ni? Dia Tin. Masuk tu, bang. So. Yeah. Alright. Time to make a new door. Bumi, bumi. Aku dah aku. Ada turun dalam tu. Okay, aku defend tak boleh. Yang ni nak buka. Orang. Eh, cepat masuk api ah. Pasal dekat sana, yolo. Dalam ni ada. Aku dah ucap tak lo. Ah, tak right. Tan. Come on, Ben, ada tapkan. Tak nampak. Bodoh, Ben. Come on, Ben. Yeah.
Oh, nice. Four eliminated. Yalos. Yalos, huh? Yalos. Yalos. Oh, gila. Okay, ya, team ni boleh makan dah. Cacar kita kena. Lepas lah. Jangan orang petikkan Daos. Come on lah, Daos good. Sejak Tin panggil aku bela selalu marah aku. Aku buat bela lah. Secure the bombs. Ini papaya ni lah ke. Oh, maju, baju, baju. Minta maaf lambat. Sending trauma pack here. Eh, sini nak defend macam mana tu? Tolong, tolong, siapa yang laju? Siapa yang kaki laju? Tak, aku slow. Siapa yang kaki laju? Ini kau buat bomb. 10 seconds. Be advised, a bomb location has been compromised. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Hey, if you need possible, though. Camera in position. Ah, ingatkan tanda reinforce. Door secured! Habis, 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 habis. Eh, kat sini ada merata ya, tempat masuk. Bahaya sini. E paling bahaya lah, kita jaga E. Wow. Gila dia asap semua tu. Kita tak nice lah. Flank tu. Tunggu kat situ, kat situ. Sini, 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 sini. Reload. Hujung tu ada, hujung tu hallway tu ada. Ya, mantap ah shotgun aku sampai situ. Dia kejar bhai. Kejar. Berani dia kejar. Oh me. Ah lagi dua kat sini, lagi dua kat sini. Ha? Okay, okay. Tu ke A. Kat mana? Eh bukan bukan bukan. Kat aku, kat aku B B B B B. Ah. One out four remaining. Kau far tu am. Apa dah bunuh tadi? Ah, apa bang? Nanti ya. Lekak aku tengok topeng si bang. Tengok pun lekak. Ui, kaki dah kenapa? Kaki dia. Oh, makanya. Aduh. Ah, itulah ke belakang kan. Oh no. Idola. Inspirasi. Inspirasi. Tu agama Daos. Cepat aku jeli gambar aku. Hmm.
Kenapa? Dia tu memang macam tu tu. Tak apa lah. Dia je dia. Kira macam mana tu? Oh, iyalah dia punya Tori kan. Tu 3K je. Dah dia dah left. Dia pun left. Cakap je break kena. Dia jadi break lah. Ni kena monitor lah Sony. Sony dengar Sony cakap dia break kan. Sony cakap dia nak jailbreak kan. Ha, tak ada. Siapa nama token Sony? Ada. Nama Tauke Sony siapa tu? Tauke. Tauke banyak tu. Banyak dia tu. Banyak presiden sana presiden. Sony Ogawa. Tu. Sony Ogawa. Sony Ogawa kau pula kena kick ni. Sebab bahan nama Tauke. Bahan nama Tauke. Sorry bos. Sony Umehara sedap sikit eh. Sony Ogawa. Sony Ogawa. Kau punya kisi basah ke? Kau punya tangan dia warna elektronik kan? Kira panggil Ogawa. Siapa ada? Apa namanya? Oh tak apa. Bawa air, sampai dia bawa air. Oh tak ada. Baju. Hey, my drone is here. Aku tak ambil baju lagi. Aku slide. Aku. Kamu dah. Alamak, tak aim pula. Kalau ni orang kat tingkat cakap eh. Ah, tingkat sini. Oh, dia biar patah kena. Lagi OP food bahaya. Aku dah headshot dah. Oh, mengaur tu lah. Kena. Oh, ada. Black Bay dah masuk, Black Bay dah masuk. Black Bay dia masuk, aku tak sempat nampak. Lepas cap, lepas cap, lepas cap, lepas cap, lepas cap, lepas cap. Lepas cap, lepas cap. Sikit ibu nyawa dia, ya Allah. Setting C4. Masuk bilik kisit je. Oh, dia bilik kisit. Masuk dalam tanah tu. Okay, ada seorang kat bank. Ada seorang kat basement bank. Basement? Haa, basement. Basement? Haa, mana ada ke bank, mana ada ke bank. Kiri tak? Kiri ya? Nampak nampak lebih. Tak ada dia naik. Dia naik. Kaya lah sah. Naik. Temai dong. Turun. Oh. Ada fuse kat belacap. Dua kat atas. Fuse dengan. Aduh. Tunggu bas juga. Bat. Seorang bat. Kat situ acak. Bat. Sembai. Bat tu nyawa dah tinggal separuh. Oh, dua pun nak tunggu dia lah kot. Tunggu dia lah kot. Jauh lepas dia lah. Weh. Tunggu. Alah, tunggu. Okay, nice. Seram. Padahal, lepak dalam. Dia pakai silau. Ah, dia pakai shield. Last kali pakai shield. Ada C4 tak? Ada C4. Kenapa yang lagi?
Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostage. Oh, nice, man. Nah, ambil rupi. Tak nampak, tak nampak musuh dah baling bom. Aduh. Macam malam ni macam tak perform sangat lah, ya Allah, kenapa? Sama lah tu. Malam gila bukan main lagi. Malam boleh carry kan? Yolah, yolah. Malam carry. Gelak tak ingat dunia. Nah, tu lah. Kalah pun gelak. Gelak, menang pun gelak. Tak kena muazzam ni. Hilang stres aku. Malam ni tak perform langsung ada. Tobeng lah. Oh, tobeng pula. Kena monitor Sony. Kena monitor. Sony, Sony gawa. Dia ingat tobeng dekat ni. Tu lah, dia tak kenali suara kan. You need to locate the biohazard container. Dekat van ni clear. Oh, tengok bawah eh. Bawah, bawah, bawah. Bawah, bawah, bawah. Bawah, alright. Pejatin, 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 pejatin. Alamak, okay, topik. Alamak, topik. Sama lah topik. Internet di problem tu. Okay lah. Oh, tengok baik ramai-ramai. Pop best. Pop bank carry. Proceed to the biohazard container and secure it. Beban. Baik dia selit ke. Baik-baik lah, baik-baik. Selalu ada orang kat belakangan ni. Ada, ada, ada. Dia dengar. Dengar footstep dia. Check drone dia. Dalam bilik kecil tu, clear. Kat sini, clear. Kat sini, check tangga. Oh, tangga ada seorang ke? Ah, tangga ada seorang. Ada, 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 ada. Mana? Tangga kat bawah. Tangga bawah, tangga bawah. Okay, okay. Smoke, eh? Here we go. Stay back. Mana ada floor satu, eh? Di luar, eh? Ui, atas! Ada sorang kat atas. Tangga jaga, tangga, eh? Ui, ui, mak, ay, laju, eh? Aduh. Lari frost lagi. Laju apa wengkel. Alah. Dekat tangga, dekat bawah tu. Itu dia sudah pula. Dia injek. No? Tak injek, tak injek. Tak, tak, tak. Ramai. Kita ada QR ni. Cap. Baik-baik, cap. Frost kan? Eh, balik bom. Oh, masih baik sempat. Baik, kena dekat aku pula. Haa. Diet ni ni. Haa, ada track lagi, ada track. Ada pump dekat, dekat atas. Dekat atas, dekat bawah. Diorang flank kat, kat tangga belah sana eh. Yang jauh rumah tu, kat acak tu. Come on tu, bang. Kita nak isi pula. Aduh, Tobeng. Oh, belum. Laju saya dia lari. Laju, pau tu, pau. Dia ada ilmu tu. Nice shot.
Tersasar ada tembak asap, kena asap mesti baik. Ada seorang lagi ke situ lagi. Raya tu. Cross ni tak ingat tadi. Raya ah. Rupa. Cross shotgun eh? Ke dia punya tu? Ah tak, dia pakai dia punya machine gun. Oh, dekat tangga jauh. Oh. Tak. Kena cap. Oh, atas. Kena cap. Kena. Cap, aku turun ni cap. Boleh cap. Kat tempat tadi. Ah, dia masuk. Dah turun. Dia hafal yang tempat paling tunggu eh. Siap. Ikut daun sikit. Turun. Turun. Aduh. Oh, tersangkut. Nasib. Weh, dua kali kena dengan budak ni. Gila tu. Killer. Tak boleh masuk. Cuba search. Tak boleh. Baiklah. Alah, tak sempat. Azgan, kita masuk. Okey. Buat okey. Aduh. Saya nak left semua. Eh, tak apa saya. Korang main dulu, okey kan? Berapa skor sekarang? Atau lagi 3 round ataupun 2 round. Kalau menang 2 round. Kalau kalah 3 round. Baju. Okay, tapi lagi di bawah atas. Tapi yang laju kan. Cap. Ah, lag lah tu. Depan ni nak ambil tobing, nak tu lah. Nak reset dah tu. Tanya, mana nak report? Satu. Aduh. Siapa kena tu? Gunner. Tak ni pun ni. Okay. Mana tu? Sini. Eh, tu ni ada apa tu? One more. Apa dia sih bo? Tak ada. Ni. Allah. Silakan Black Beard. Aduh. Ni kena Black Beard. Kau jangan lawan Black Beard. Tak aku dah reinforce, betul tak kali lari ah tak sempat. Kau ada C4 ni. Ah tu silap tak terfikir. Alamak. Patik ke follow bawah ni. Setting the welcome map. Kepada. Hero. Ai, alamak. Ya rap pula. Hello. Hey. Atin dari tengah ni depan tu. Oh, jangan tin. Dia aim waktu. Lah depan kau tin. Kat depan ada tu. Baik sikit. Yang tak turun. Oh, kat lubang ni. Aduh, tak nampak lubang ni. Wah, tim gila. Tim mengamuk. Oh, ada.
Bye bye bye. Friendly down. Administering aid. Habis peluk aku wey. Ni siapa letak drone ni? Kat mana ni? New feed up. Dah turun lah. Kau turun. Dah belum. Ada cluster, cluster. Dekat mana ni? Main stay. Kanan, kanan tin. Kat lubang tu. Tango, Abang, kena spot lah. Mana spot? Ada kamera lah. Haa? Ada kamera, cek kamera dulu. M1 ni kamera ni. Pas turun bawah. Nanti jaga-jaga. Jom, buka kan semua. Ya eh. Haa lah, aku pun kerja. Jom. Turun. Mana kamera ni tu? Si imut lah. Cik bayi tak kena. Ada tersangka. Oh, tersangka. Ada tersangka. Eh, dia aku nak masuk lama ni. Satu botek lah.
ada seorang kat pintu. Kan nak kena. You have planks? Yeah. Alright, cantik ni. Nampak Umi. Secure the container. Op 4 last stop standing. Masuk seorang flank. Eh. Oh, now. Nice. Terbalik. Kita bang. Ni apa dia? Apa dia dah dapat patah-patah dah ni? Oh, aduh, tak ada kill ini ya. Jatuh. Kenapa ada nombor satu? Tengok lah assist. Banyak assist tu. Tengok lah assist. Aku tak boleh kill pun. Cuba tengok. Mana ada? Drone. Assist banyak assist. Assist lima. Oh, assist. Okay. Buat tak payah set tu tadi. Ya Allah, mic ni pun. Apa tu? Asal mic kau tim? Dia lama-lama dia macam apa panggil dia fading sebelah tak dengar. Kena sentuh buaya baru dengar balik. Ah macam tu. Oh ha ha. Lila. Tak boleh ni. Tak boleh ni balik. Soldering balik. Aku nak apa tu? Reset internet. Boleh. Ingat tak bang. Oh last. Aku 12 lah. Bunga bukan sekuntum. Siapa buat ni? Pastinya mas yang kengeri dulu kembalikan semula. Sadina Tobin handsome. Pelik-pelik nama parti. Tapi memang handsome pun Tobin. Okay, tu bang, ada compliment ke? Tengah blushing tu. Sekejap. Internet malam ni semua orang macam sampai. Ni member atin seorang ni, dia kata asyik di... Hey guys. Once again, I am looking for a girlfriend. And now, I got a chest. I got a six pack, and I am back to tell you that no chest, no sex. So I am back, and I'm looking for a girlfriend. Alright? All right. I am looking for a girlfriend. If you know a girl who is single, tag her right now, because I am looking for a girl to sleep on my body. Hey, aku gerak lah. Ni zoom lah Iwan. Ya, betul. Tak tidur dia. Kenapa lah selalu ditinggalkan?
Eh, situ sebenarnya kuat tau. Tom Bang tak ada tadi boleh menang lah. Cik. Yelah, time dia tak ada dalam parti boleh le, cakap. Biasalah. Tapi dia tak nak keluar skot. Play safe. Dia lupa tu. Play safe. Bila nak join, bila dah join ke sana baru dia keluar spot. Berarti tengok acap ni. Kacau kereta je. Kereta. Bahaya pula gantung jubah kan. Panjang kat atas. Dah dekat dalam bilik panjang. Yang bangun tidur tengok panjang. Sekejap. Kau dia dah join lah orang sana tu. Ya Allah, terlapar lah. Makan. GIGN mana punya ni ya? Group ah? Mana punya operator ah? Yes, yang biru cair. Yang colour biru cair. Oh, Root. Oh, Root dengan doktor ah. Ah, Root doktor. Itu untuk Twitch Montania. Okay. Shotgun Master. Terosi Win Tewap Ten. Okay. Confirm ada slot. Okay. Sekejap, tengah cari siapa lagi. Muat. Tolonglah Muat. Eh, Fumi? Ada? Eh, asal Rish aku punya nak tak moderate ni? Weh! Asal diskon. Oh, dah complete. GIGN activity duty collect. Ha, ni kat server UV Soul Club ni kan. GF GTF 2 Wintry Round with ni Canada eh. At challenge yep. MVP reach minimum 2000 and oh ni menang boleh. Do terrorist hunt tak main. Win 10 round with Spetnaz. Mak besar. Okay lah. Itu lah. Ambul. Tunggu semua. Okay, fine. Wah, siapa lah kita? Aja, aku tak ni. Aku punya, tapi dia baru main lah, boleh? Siapa? Aku punya biras. Aku punya biras, boleh? Biras. Mak, siapa? Aku macam mana tak faham? Biras. Aku punya biras. Adik ipar punya aku punya tak laki lah, kan? Ah. Ya, aku impact dia jap, boleh? Haa. Haa, boleh. Nampak ya? Tak apa. Eh, Rina. Apa tu? Dia baru main. Oh, ya, aku impact dia party. Jom duduk dulu. Boleh tu tak?
Ambil kuih. Boleh boleh, sini. Kuih dalam masa pinggir dah penuh. Atau ambil sekejap. Kuih yang mak masak tadi, mak masak ni. Banyak kuih. Panas. Aduh. Amboi, lasagna ada seorang. Adanya seorang je lah. Besar mana ke ni aru? Sekejap, ada tak lagi? Mesej dia. Macam tak ada. Tidur lagi dek. Kalau dah ada kan, kita connect macam ni. Kelakar, serius. Main-main, nak tergelak ke? Muazzam, muazzam. Ni semua-semua. Tak ada, terus on. Ramai juga yang view kan. Kalau aku tahu. Ini mesti geng sana kan. Yalah. Tim dah sedap. Alamak, asal lama sangat hantar mesej ni. Pak Dik ni on ni, dia buat offline. 1, 2, 3, 4, 5. BD, BD, Division. Ni Clover eh. Neighbor. Piras. Ah. Orang yeah. Ramai. Yalah, kau punya. Kau kak. Panjanglah ai. Abang ipa ataupun adik ipa punya dibuat. Punya lelaki. Biras kau lelaki pun. Si tu sila mana tu perempuan. Okay, adik akak ipar ke adik ipar kau tu perempuan lah eh. Malu. Alamak. Malu lah tu. Ya call ya. Kalau dia ni. Ya call lagi. Nak racun dia tu. Dia kena racun sikit eh. Dia beli Rainbow Six tapi tak main. Geram aku tu. Dia aku yang beli kena tadi. Ha? Dia ada PS4. PS4 pun aku yang racun dia. Rainbow Six siapa racun kau? Jangan tanya aku lah. Yang kau kena kacau Rainbow Six apa? Sampai dah tak main pro club eh. Macau lah. Siap call. Eh aku tak angkat tu. Kau tak angkat pula. This is a voice mail box. Kau memutar lah, tidur PS on tapi tidur. Pagi ni main siapa? Poland, Northern Ireland. Tak ada yang jalan dulu lah, dia tak masuk pun.
Ada siapa lagi? Ada lagi nak masuk ke? Tak ada lah. Ada lah. Tak invent. Tak masuk. Ya, semua tak masuk. Tengah makan ke apa? Ada lah tengah munyah. Tahu lah apa yang ni sana. Kuat makan tapi metabolism tinggi. Itu lah masalah. Ada isu. Bagus lah. Kita nak makan sikit je cuba. Ayah aku ni. Kecil lah. Bagus lah metabolism tinggi. Badan kurus lah maintain. Tapi dia kena kerap makan lah. Itu je. Oh, dia kena geng. Jangan, jangan game chat. Tolong jangan. Asal serik lah. Jangan game chat. Aku tak nak. Siapa ni? Ada dua nombor, nombor satu lagi tak ada pula. Sedap. Oh, dapat juga map ni. Aduh, wei. Malam lama menunggu map ni. Cik, alamak, dah kena ambil. Yeay. Eh, dah pakai dah, perasaan. Tak nak pakai, dah kapkan lah. Tak nak pakai kapkan. Dah merasa dia punya shotgun tu best. Clubhouse punya lagu sedap. Berdua-dua ni. Ya Allah. Ini kenapa ya? Satu lagi di atas. Tidak. Kasih.
Dah tak lagi, dah tak lagi. Ajar tu. Dua kali cari. Tak kena. Kat apa eh? Oh, banding ni. Jangan lari, sati sikit. Weh. Aduh, drone, drone, drone. Kita pak drone ni. Tak. Ada, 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 ada. Weh. Aduh, belakang tu lah. Ke atas. Lubang atas eh. Oh, ya Allah. Ada lubang sini dah. Tak tahu dah. Ada, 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 ada. Yang kau bunuh dia nampak ke? Yang bunuh aku ni. Temat. Oh, dua orang ramai atas ni terus. Ada orang. Orang. Dekat apa? Dekat ni, dekat dekat bar, bar, bar. Ada dua orang, lubang bar. Dekat smoker tu. Lubang bar ada dua. Ramai tu. Dia masuk. Dia masuk kat bom. Bom belah kiri. Eh, belah A lah. Belah, belah kiri tu. Ah, ya, ada dua orang, ada dua. Confirm lagi tu, confirm ni. Apu has located a bomb, you know what to do. Ada orang tu kereta ni. Kat sini dah. Sekejap. Nak jalan ke macam mana ni? Allah. Oh, Allah. Oh, Allah. Allah. Eh. Nak jual. Seorang jaga mati tu. La ilaha illallah. Pakai apa ni? Pakai ni lah. IQ lah. Oh, dia mesej dia kata. Aku punya brand mesej dia kata besok. We need to locate a bomb. Atau mesej yang kali besok. Atas, tak bahagia, atas baru. Drone has located a bomb. Nak meru ya? Nampuk. Oh, tu nak meru, siapa le? Meru,
drones active. Ooh, what lubang. Scanning for electronic devices. Yeah, I don't know if you already got one here. Oh, tadi kena tu. Oh, ada bawah tu. Lompat macam ni. Dekat dalam, dekat belakang. Sebelah belakang. Ah, ada dah seri. Baik. Okay. Injek. Ada Valkyrie kat situ dah. Dah, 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 mati dah. Dah, mati dah. Aduh, nampak. Datang lah, aku jaga. Tak jangan kena ikut cari, aku sakit lah. Kalau dia pandai. Boom, kenapa boom? Boom kat ni, Yoshi. Yoshi. Dia tengah lawan dengan tu ha, apa kena main. Tengah lawan dengan Mute. Dia senyang. Tak baik lah dua orang ni. Boleh diharapkan. Secure the bomb. Maju. Baju. Kamu ada shotgun, pecah kan satu? Buat lubang satu, tak nampak lah. Alamak, tiga orang ke sini pula. Alamak, sini dia punya ni. Sini lah. Bagi tahu lah kalau dia orang dah masuk. Masuk. Mana tu? Tembak. Allah, tak sempat tu. Kau bergerak. Aku terpaksa bergerak. Dia pasang mana? Allah, tak situ. Bumi
ni sebab ada orang ramai kiri, 2 3 orang kat sebelah kiri. C4 deploy. Yolo yolo yolo. Op 4 last operator. Fede. Oh, jadi lah. Kenapa tak jaga aku? You will be detected by hostile. Ketuk dia jauh, ketuk dia jauh. Apa ni? Hold. Neh, hilah dia. Mama lah orang ni. Hey. Aku tadi aku minta dia ketuk, aku pergi ke serang dia terus. Tuan, hilah. Hilah. Tak apa-apa kan. Penakut, kat nak ganggu. Kalau aku nak jolong keluar. Sebab dia tengah seorang. Cari mana nampak ada hook tu. Haa, tahu dah dekat situ. Esok main tank lah. Need to use your drone to locate a bomb. Aduh, kan tak ada lagi download ke apa-apa. Eh? Kan lagi pada dah habis. Loh, kan nak habis ni. Kelah tak? Kelah, kelah. Bawa. Siapa ikut belakang ke? Ikut belakang? Ikut mana tu? Bawah tanah. Hati. Aku ngerti lah. Okey, Atin. Tunggu dia, Atin. Dah pecah lah. Eh, ada drone jap. Dah, kita kacau kat sini kan? Drone activated. Okay, kosong. Okay, masuk je. Oh, tapi ada orang jaga. Ada orang. Tak ada orang semua. Kau baca ni kita ada orang. Oh. Alah, dia dah tembak drone tu lah. Malah Yoshi kan ni. Tembak tak pernah kena. Come on, come on. Tu. Nak itu. Mana atas eh? Baik-baik. Drone is ready.
Ada keluar. Nampak pun. Ada seorang lagi smoke. Tak bawah. Ah, ada dekat luar. Korang kat luar. Naik luar kat atas. Ya, aku dekat bom B lah. Tiap. Clear gila babi je. Tak ada orang. Siapa apa? Ah, pasang tu dia. Mak pasang apa? Bukan aku. Bik, alamak Vic. Vic situ aduh. Alamak lah. Tek dekat bom tu. Tek dekat bom. Bom Vic tek lah. Tek. Ah, dia datang. Kita kena kena serang tu. Kita kena serang tu. Kita kena masuk. Kejap. Tak ada pun bengong kat ni. Must recover the diffuser. Bro. Mana? Cuba dekat ni. Top 4 last stop standing. 15 seconds remaining. Penuh kebingungan lah orang ni. 10 seconds left. Kill. Nice. Nasib je tu. Kalau aku nak kat ni. Aku sapu lah tu. Pumi kan? Haa. Tak. Siapa bunuhnya kat atas tu? Entahlah. Kan yang diffuser tu baju lah kat situ. Aduh. Apa ni? Sebaik attack. Yang pergi roaming tu kenapa? Trik tu dia objektif lah. Dah bawa diffuser tu. Mandai pula roaming. Aduh. Waktu mati punca. Dah nak kena kerawut je. Sekejap. Sekejap pergi YouTube. Pergi siapa buat bag kita pergi pandang dia semua. Salah-salah satu dia orang bawa di situ tu. Kena lah. Kasi cek sekejap. Pasal ni semua di situ guys. Sama tengok-tengok di sini. Blablabla. Kalau dah tak isi. Kita tapi tak bawa ni tu. Tas. Apa? Satu soalan lagi yang lemak. Ada. Located a bomb. Ah, bawa aku. Hati nak bom. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secure. Dia tak. Rasa macam bini macam sedap lah masuk. Nanti lu tengok kau ada pas. Tapi kena conquer bahas sini. Baik-baik lah sana. Alright, cover depan. Ah, sini kena cover. Itu, apa? Lah, cepat kita ya. Baca. Oh, oh. Cepat. Alamak. Bila. Kenapa? Hati. Time to make a new door. Ada orang. Go. Am. Yo. Moment ni. Dia kosong. Ada. Ada. Dekat bangku kosong ah. Jom kita jalan. Hey Lucky. Hai. Begini tu tin. Ada kosong. Banyak kosong. Ajak dia ni. Banyak sangat. Umi, kau tengok mana ni? Bom kat tu, Bom dekat. Bi. Kayak. Okey, nice. Berfungsi pula. Okey. Dah. Okay, good game.
Fok-fok menteri. Oh, Adi dengan Fumi offline eh. Ha? Bak ni internet slow. Tak internet problem kot lepas ni. Oh, lag tak. Tapi mana eh? Aduh. Okay, ganti aku ke. Satu. Nah, dah satu kita off ah. Jadi ni dua. Satu kita off, satu kita off satu. Okay lah. Satu. Kejap lagi kudu. Kejap lagi kedua, tiga dah lalang sahur terus. Baik lelaki, siapa tu aku tolong buat apa yang kena. Sekejap, tengah join. Jalan. Jalan dah. Satu nak tidur ni. Cepat lah. Ni PA. Tu ah mana saya PA. Duduk kat atas kursi tu. Kamu yang nama kucing PA. Nama kucing PA nama sendiri ni dah. PA. Tak, sebab ada satu rancangan TV tu ada watak dalam tu nama Kak PA. Masa orang tu sebut dia pandang TV tu nama PA tu. Oh PA, oh Pak PA. Terus dekat dia pandang TV lah, terus dekat lepas tu. Ni PA, dia jawab tu. Dia pandang kalau kita panggil dia PA. Okay, panggil PA. Sebab sebenarnya nama dia Nike. Kita panggil dia Nike. Nama Nike. Memang, Atin bagi nama kucing semua nama brand. Adidas, Warrior, Diadora, Puma. Semua ada Nike. Serius. Ada eh. Dua ekor hilang. Lalat yang melekat PA. Warrior. Dekat PA. PA. Mak yang nama glamour sikit PA. Anak okey lah. Diadora, Adidas pun. Kena lebih glam tu apa ya. Aduh, finding teammate pun tak ada ni. Dos check. Nanti internet slow gila-gila slow. Eh, suspense. Dia bukan unify kan? Unify ni. Tapi diorang ada macam beritahu notice area Atin ada macam tergendala sikit. Dia punya line lah. Dia buat apa pun tak tahu. Tengok tadi parti Zik ni semua penuh. Korang ni parti bunga kas kuntum. Nama Kono Hentam. Kita orang ni semua ya? Ditinggalkan sebenarnya. Kono Hentam. Okey. Betul. Bunga kas kutung tin. Tuah, kita kena kenangkan hati nah. Kumbang bertiga. Kumbang banyak tin. Kumbang. Ha. Ah. Kumbang. Kumbang bukan kembang. Kumbang. Kumbang. Ha. Tahu tak kumbang apa dia? Ha? Kumbang tu putus. Terputus-putus. Oh, ini. Bak. Bak. Aha, kenapa? Kenapa kumbang? Kumbang banyak deh. Mana nak? Sudah oh, mana? Tengah cari ya, tengah cari bunga ya. Adakah itu? Eh, tadi aku main kat pas ni kan. Atas tu boleh tembak ada kat dome tu. Ada ruang tembak kan? Ada. Ya. Ada. Aku kena tadi. Berbunuh. Ya, aku pernah pick tak nampak pun. Ha, aku try buat sekali tak jadi pula. Dan dapatkan tembok tu.
Ah, tu mesti ada glitch tu cara nak buat tu. Nampau ni glitch. Nova visual. Alamak, shotgun pula. Aduh. Alamau. Shotgun of flank. Flank seperti muat zam. Itu lah, tak hati lah shotgun. Kena kau kena pas ni nyuruk ke. Salah masa keluar, mati tak? Timing kena betul. Ah, tadi ada ni. Ada juga tadi. Kata ni beli pick tu. Ah, okey. Ini. Oh ya, boleh ni. Oh. Aku dah kena ni. Ini biar dia ada nanti aku tutup eh. Ambil mana? Ya, Op4 drone located the biohazard container. Mana kena berikin ya Allah. Protect the biohazard container at all costs. Ya Allah. Tak mau. Tak mau lah. Oh tak lepas ni ada mak. Terlalu ya. Oh, okey dah sedut. Aku shotgun tadi. Shotgun. Apa shotgun? Ha. Acu. Macam tak beritahu ke tembak. Ha, nah, kena pick lagi sudah. Kalau kena pick, mati aku. Silau atas. Oh, ada orang. Jangan. Ada orang tu. Seorang mati bawah. Oh, wow. Oh, bro, tu main melongging lagi dia orang. Hey. Seronok tu melongging eh. Tunggu sekejap lagi. Don. Ah, sini lagi, asli lagi. Asal lagi, asal lagi, asal lagi, asal lagi, asal lagi. Asal lagi, asal lagi. Asal lagi, Dia lari. Biar dia masuk. Dah, smash sini. Mana dah? Mana dia? Apa? Mana dia? Ah, bawah. Oh, tu. Okay. Tak nampak. Tak berhati, tak nampak pun kita nampak lelaki kat sini. Tengah fumi. Ada mana dia ni? Tidak. Aku tak berhati sekejap. Haa. Ada tu nak? Tak. Ada tu nak? Ada tu nak masa tu? Oh, situ. Wah, aku jadi umpan eh. Nice. Nah, saya umpan. Duk perhati-hati dulu. Kata nak mereng ke? Gila mereng.
Kurang ah. Boleh ah. Tak boleh lah nak ada dengan communication tu tinggi sikit. Lelaki, kalau lelaki masuk dalam sedang balik. Tapi dulu Fumi power juga lah. Dia paling banyak lah Fumi. Oh, power kan? Fumi banyak kali guna aku. Lemau. Siap tu, kadang-kadang ada lemau ni. Semua tak kaku. Find the biohazard container location. Okay, jumpa. Good work. Bye. Oh, dalam kongsi. Sanggup dia tembak tembak puru. Sanggup dia tunduk. Kau hajar tu. Betul nak. Ya. Cari aku. Oh, lelaki. Tak nak pula cari Daniel ni. Cepat. Jangan pening. Apa tak apa lah. Sampai kembang nak cek bunga ke apa ni. Sembu. Tengkap tu sekejap lah. Pernah fuse dulu. Dos. Cuba kita lock on ni. Cuba kita mula lagi. Memang lambat lah aku. Dia kena spot lah. Ha? Lagi dah. Dah. Aku nak bahan. Aku tak pakai lagi benda tu. Ui, dia nampak senang. Lekih. Aduh. Aku kena tembak terus lubang tu. Jahat gila tembak terus lubang tu. Jaga atas, aku ada peleng atas. Tak ada orang dalam ni. Ada paus kan? Paus kat tandas. Dia ambil orang. Oh ya, tak kena ni yang tembak. Atas. Eh, sorry for me. Alamak. Mana dia tembak? Oh, atas. Aku lambat. Oh, buat habis dia. Dia ikut rumah eh. Oh, besar. Bila. Ya, nak. Ya, tapi best ni. Tak ada. Tak lengit. Wah, setelah kena jenis. Dah cuba pas ni. Bawa hati. Tadi dia bawa hati. Kanan. Dia tembak aku dari lubang tu. Aku nak bunuh dari lubang, dia api kena. Ini Dora pula. Dia Dora. Kau jangan ngadu. Aku tahu kau suka. Ngadu. Gede, asal nak tangkap orang. Cepat mana? Saya. Barricade the world. We need to protect.
Oh, tak mana. Mantul lah kau. Hei, cicik lah, cicik, cicik, cicik. Kau nak ada benda kau. Cicik pun kena. Sudah, tu. Masak tadi, masak tadi ya. Okay, mana lagi nak rempos? Ni. Apa tu, tolong pecah ke lubang. Boom. Hai. Dua kali juga. Dah tamat eh? Kak dia tembak pakai ash. Tapi tak. Lekir, lekir, lekir. Makanan lekir dekat tingkat tadi tu. Oh. Aku. Jangan ke kau. Mumi belakang kau. Belakang aku dah pecah. Tak, aku dengar bunyi tapak. Aku dapat satu sedang. Aduh, ada seorang lagi. Ada seorang lagi. Oh lah, kanu pula. Allah, ada sungai kat tangga bawah tu. Pula kanu pun ada. Tu. Dia naik. Kena. Allah. Penuh kanan. Ya. Biohazard container securing pod. Take out the hot. Kena. Lah, kau orang sebenarnya mati ke? Mati? Lailahaillallah, mati-mati ke ni ada lagi orang. Orang lain semua dah settle. Mati kau seorang. Aduh. Kau orang semua dah mati. Soalan apa? Apa tu? Sebab aku duduk tengok tingkap tu ya. Tengok tengok ada tingkap. Yodoh. Macam dekat. Tapi kat mana? Apa tu? Tak. Haa, dah dapat. Bilik sebelah kita tu. Astaga. Woi, woi. Aku kena nampak ada. Oh, dapat. Minyak ni memang aku lemah. Lemah tu. Tengok. Oh, dua lubang lah. Dua lubang tak ada. Dua lubang tak ada. Dua lubang tak ada. Dua lubang tak ada. Nanti tunjuk kat mana, bagi tahu. Situ ke? Tak situ ke? Dekat situ? Dekat situ lubang tu? Tak, lubang ni dekat server room tu. Tahu tak server room? Oh, okay. Hmm,
sebelah atas. Wih, tal. Nampak gelap lah. Aku tak ingat nak ni. Dan berkari ke M. Baik, mungkin dua. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone locates the biohazard container. Jadi sih lah. Rasanya lah. Macam dengar shield ni. Ada blitz. Baby kat atin tau. Kat bawah atin. Dia nak naik. Bawah. Ya, ya, ya. Mati. Aduh, ha, mati lagi ni. Baik, aduh, ha. Nice. Aku nak suar dekat kursu, bang.
Kejar. Ada satu dekat sini, dekat sini. Kau alas. Oh, baik-baik. Dua orang lagi ke? Ada. Dekat tingkap kan. Mampu tak kena. Haa, aku boleh bawa dia. Sudah berapa tu ni? Lah, injek ke luar tu. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya cerita dia macam ada orang betul. Sebab aku lupa. Boleh lah, backup lah. Tak apa. Ramai backup lagi tu. Ramai lagi. Semua hidup buat tadi. Konoha je yang mati. Tak. Alright, last. Yalah, last. Last. Okay, last. Last kalau menang. Kalau kalah tidur, kalau tidur kekalahan. Menang lah tidur. Menang ya, betul, kekalahan. Mati sama. Hari ni siapa lawan siapa? Eh, titik tadi jadi dua orang ni tu. Big ni. Yoshi ke? Big, 4-0. Eh? Yoshi. Team awak boom tapi flank tak kuat. Lawan siapa? Bola. Let's go flank. Jerman. Atin tengok bola kan, Pin? Ini lah. Tapi ada tak base tu. Live stream je. Orang kata England lemau. Kenapa? England kemana lemau? Last minute equalize. Aduh. Tak, Vardy disimpan dulu kan? Oh, Vardy bahan stack lah. Betul England. Siapa tu yang tak main, Wilshere dah lama tak main pun dibantai bagi mainnya. Aduh. Banyak orang yang boleh main. Tapi keeper smart lah. Rusia tu. Memang. Dah tak ada. Beckham dah tak ada. Siapa lagi? Sama Beckham tak pernah juga. Kalah. Gemilang lah. Mana ada gemilang. Tak ada gemilang pun. Tahu tak bila last kali menang World Cup. Lemau juga. Lama-lama Beckham gerak tu pun. Dia ni harapkan nama. Zaman tu Owen. Siapa lagi Git? Siapa lagi tu? Siapa lagi? Gitch, ya betul Gitch. Yang seorang lagi Liverpool dengan player, dia kena pension lah. Robbie Fowler. Emi Heskey. Robbie Fowler. Itu lama sangat tu. Emi Heskey, dia ni Ege bukanlah dia Denmark lah. Kena tak? Nama tak ingat lah. Jimmy Carragher. Carragher lah, Carragher. Tapi tu best gak ah sebenarnya. Carragher tu semua kuat-kuat lah. Zaman World Cup. Zaman orang tu hidup zaman Ronaldo kat sana. Kenapa biru? Kenapa pelik sangat? Apa tu yang dia nampak macam ni? Kenapa tak ada? Tak ada lagi sini. Tak ada lagi atas ni. Mana? Ni, atas ni. Nak buat bandit ni trip lagi tu. Serius, aku nampak lain. Nampak tak clear? Nampak sangat. Dari impas belakang ni. Siapa nak report atas, aku report Mak. Tambah. Dari pun datang ni. Macam belum. Dah. Mana lagi nak report, mana lagi report? Oh, bawah. Mak, ada lah atas. Ini, bawah. Aku nak diam dia. Bagi diam dia, aku nak kena luar. Tak nampak. Ya, aku mati kena temat sudah. Kenapa macam ni? All the best lah. Nak cepat lari. Tak sempat. Tak sempat. Cepat.
Sangkut. Aku yang lost. Tak ada apa-apa lah. Aduh, sangkut yang tinggi pula. Aku. Oh ya, sekejap. Ada spotted lah, ada drone. Sempat pula celaka laju ni. Ya, aku teruk lah. Ya Allah, time lagging gila. Aku tak nampak apa ni. Habis, dah sampai. Ada. Hati-hati, kat luar tu ada. Luar tin ada. Temat ke? Temat. Oh, dah bertemak kamera. Aduh. Panas pada. Tu mic kat mana? Belakang. Dia lepas tadi. Dia lepas ke? Grafik dia macam tu. Gambar. Tak boleh depan aku. Nampak tu tu. Tak pakai apa. Ping. Tak boleh fikir. Kita lokasi bomb. Ada tipu ni. Ada C4 lah. Ada pecahan. Dia nak buat apa? Boleh lah. Atas. Dekat. Dia letak. Dia buat mother hole. Kono hentam sini. Aku nak dipisah. Hey, diffuser weh. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been secured. Ada orang ke? Tak ada. Alamak. Sini patcher piece. Mana patcher? Alah. Pati. Ke bawah. Baik-baik lah. Dia kat bahagian pedang aku ada track. Frost. Yeah.
Come on. Kan kena. Siapa punya ni kat sini? Aku. Pecah tak pecah? Pecah kan eh? Ada orang kau. Jaga aku. Alright, tak apa. Cantik. Nice. Ada seorang ni. Alah, ada clearer lah. Mana clearer tak pecah ke ni? Okay, aku dapat. Bangunan dah. Masuk. Tembak bawah. Eh, masuk. Alah, sempat dia buat. Pasang. Assalamualaikum. Nice, Lucky. Assalamualaikum. Lu. Lolos. Lolos. Itu aman ni. Alright. Yang kono Hatim tu dia tahu pula ada nak diffuser. Dia bagi. Tiba-tiba dia bagi dia diffuser. Dia lepas diffuser tu terus lari. Fira-fira. Dia faham tu. Sebab dia, hati tengok dia ke mana tu, bom kat sini. Tak boleh. Kena hati. Nak hantu. Protect the bomb. Malah. Okay, boleh buat tak? Sama lagi. Kali ni bagi jadi ni. Tadi lagi gila dia buat. Okay lagi eh. Sekali lagi. Kita atur dulu. Tak atur dulu. Banyaknya. Macam semut. Mana info ya? Aku tak info saya. Alamak. Ada. Kita info dah. Ini kita info kan? Alamak, silap report. Sini patutnya report. Aduh. Device placed. Dah berlubang sini tu. Tak ni tu. Dah drone lah. Twish. Dah dapat. Oi! Oh, tak dapat. Tak dapat. Tak lari. Lombak lah, cepat ni dia letak. Tak dengar apa dia letak. Aduh, dia tertekan. Tak sempat. Ada dia nak masuk tadi. Aduh. Masuk belakang. Apa aku jaga belakang jap. Masuk belakang. Yang kono hati itu gimana? Dua orang belakang patut ah. Hati kau nak sampai sini ah, sini boleh tak? Tak usah ni. Dekat tangga belakang dia orang eh. Dia tengah aim belakang tangga. Aduh, ya Allah.
Lama lah mamak ni. Tembak tak kena. Op 4 has placed the defuser near a bomb. Destroy. Antara mati dia. Ramai lagi. 4 orang. Lepas tu Lin cengit. Kedup. Masih kat dalam tangan. Mati. Come on. Dia ada. Lawa sikit ni. Flash. Ui, Naya buka puasa, relax, makan cepandok lah. Siapa? Dengan, dengan ketan goreng, ketan goreng. Siapa? Hai ni? Aku lah. Nak keluar tak boleh hujan. Aduh. Nak masak tak sempat. Alah goreng-goreng itu. Bah, clear. Kau kan dah kahwin dah. Kitchen, clear. Bah. Oh, ni, kitchen, kitchen, kitchen. Bah, clear. Kenapa kata bah, clear? Bah. Lemau. Kitchen eh? Kion. Ah, kitchen, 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 kitchen. Empat tadi. Oh, dah dengar. 10 seconds. Teruk, teruk. Aku tadi nak makan biasa lah. Dah bunuh ke aku. Tengok cerita The Rock tadi alamat eh. Sedap pula tengok makan spaghetti. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Must recover the diffuser. My net the diffuser is now secured. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Ooh, oh no! Mana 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 mana. Sumpah aku kena tembak dengan dia. Ada mamak pun. Ya, kita buat macam teknik tadi. Kita kata tak buat baik, tingkap tu. Alah tak distract dia. Dia ada seorang atas. Ui, Allah. Ayah lemah, atas, atas. Alamak, atas sama aku. Bandit. Bandit dengan Rook. Yang atas, atas sudah pecah lagi. Mana atas? Alamak. Berohan injek juga. Ha, oh, bawa jatuh pula. Atin, nasi tu tengah. Tingkat, tingkat luar, tingkat luar, tingkat lagi. Tingkat yang kat bom. Aduh. Mati dah. Oh, banyak tingkap mana pecah bangkai dia. Mana tingkap, ada tingkap. Oh. Agak lemau, man. Aduh, tahu tak boleh saya. Gambar tu. Oh, dia angkat balik lah mute dia. Tak cash le tu. Wah. Eh, pakai ah. Pakai. Sebab macam kena pula. Wah, tak kena dia. Kena sikit. Upai. Kena reload ya. Lawan Black Beard memang kena. Itu bunci Black Beard ni. Itu lah sesat lawan ni. Lawan pick memang kena. Tengok frost eh, frost.
Urut dah mati tak. Alamak, drone Bilih. Jatuh. Kau dulu pasti hinggap. Ya betul kau terus. Cari ke? Aduh, asyik baik kau terus. Agak saya saja. Dekat. Belah kiri kau. Eh, tengok lubang, tembak lubang, tembak lubang, tembak lubang. Haa, tembak lubang. Kau rasa dia duduk kat lubang ni. Dekat roof. Dekat lubang lah, dekat lubang kot. Eh, bravo. Bravo lah clear. Ada, ada trap tau, ada trap. Alamak, aku lemah betul trap ni. Din! Masa tak ada, tak apa. Haa, cepat. Oh, baik. Makan. Jatuh! Oh, jatuh lubang. Wah, tak apa. Ada chan lagi, ada chan lagi. Go. Duduk. Alah, injek depan. Aduh, jatuh. Jatuh lubang. Sialah, ada buat lubang di situ. Ilah, illallah. Sampai dah, come on dah. Aduh, kenapa tu boleh menang? Game dah dia dah perform ke dia. Dah was call lah bandit dah was ke try. Aku mati lah kena tanya. Aku tak ngerti buat punya tu. Mati. Sira tak ngerti tu. Satu lagi. Ini panas ni. Tak dapat ni. Kena dikit balik lah. Ini pecahkan lah ni. Dapat ada C4. Oh wah, letak ni kat depan pintu. Wall fortification complete. 5 seconds. Apa dia? Tak besar ya? Tak. Tak. Baik, jangan terkena orang dah. Eh, sempat lari. Alamak, tak lepas yang luar ni. Alah. Tak tinggi lah. Wow, ada ni. Bak. Rempak. Ini lagi. Dekat tingkat aku ni, kat kolam ni. Thanks. Okay. Dapat. Dapat lah. Sledge. Dia beli flash kan? Habis buku aku, siaka tu. Kena aku. Dah lah, saya mati. Dekat sniper tu ada orang ni. Haa, kat sniper ada jauh, ada orang. Ada seorang. Oh, dekat pintu ke sana. Aduh. Pintu yang dekat dengan toilet tu. Wah, sniper. Dekat dengan Fumi tu. Oh, pintu besar ni. Berdapat saya. Seorang lagi. Thatcher ke? Oh, siapa tu?
Ah, kasi kasi kasi. Tek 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 tek. Aku kasi organ lah, tak boleh lawan lah. Atau kemudian tinggal sini sini tinggal dia tengah bergayut. Oh bergayut. Dos. Aku lagi pancing dia. Dos dos cek e cek e cek e cek cek e. Thank you. Ada lagi. Dia kat snap lagi. Dia kat luar. Dia kat luar. Ya. Cantik lagi. Ah, nanti lagi kan. Ah, tu juga tu nanti kita balik. Thank you lagi. Flash, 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 flash. Tidur. Selamat bersahur. Selamat puasa. Selamat bersahur. Selamat bekerja. Selamat berbuka. Selamat buat terawih. Selamat wish. Selamat sambung selamat besok. Okay, okay, guys. Okay. Alright. Bye, bye. Apa yang kau rasa tu? Oh. Yang putar nama kulit tu. Boleh pula jatuh kat lubang dia tu. Kelakar. Aku semua juga.